warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nadia Afrina binti Montaj, nombor metrik FA201117, akan membuat dokumentari mengenai Masjid Tanjung Segoro. Orang yang saya akan interview ialah Encik Montaj bin Saleh, merupakan imam dua di masjid tersebut. Tahukah anda, di dalam sebuah kampung yang kecil ini terdapatnya sebuah masjid yang bersejarah sejauh 11 km dari Pekan Paik Raja yang dinamakan Masjid Jami' Kampung Tanjung Seberong atau dikenali sebagai Masjid Tengku Mahkota Ismail. Masjid Tengku Mahkota Ismail atau dikenali sebagai Masjid Tanjung Seberong ini telah diasaskan pada tahun 1932 oleh ketua kampung terawal kampung ni. Nama beliau adalah Raden Yasin bin Hamzah yang merupakan berketurunan kerabat di Raja Jambi. Beliau juga seorang naib kadi lantikan Masjid Agama Johor. Masjid ini siap sepenuhnya pada tahun 1935 dengan pembiayaan kira-kira ringgit Malaysia 175,000 oleh Kerajaan Johor dan derma orang ramai. Kini, masjid ini berkurangan jemaah kerana pada masa dulu, ramai penduduk asal telah berpindah ke tanah rancangan. Sekarang, jumlah jemaah lebih kurang hanya seramai 45 orang sahaja. Sehingga hari ini, 4 imam pernah berkhidmat di sini, iaitu Imam Raden Haji Ali bin Raden Hamzah, Imam Raden Ibrahim Ali, Imam Raden Ismail Santun dan Imam Daud bin Anwar. Sejarah di masjid ini sangat memberi kesan kepada penduduk kampung. Masjid ini pernah dijadikan tempat persembunyian orang kampung pada zaman Jepun. Ketika zaman komunis, ramai penduduk kampung dibakar dan dibunuh selepas digula-gulakan agar berkumpul di sebuah rumah yang kononnya selamat untuk dijadikan tempat persembunyian. Ramai penduduk kemudiannya berhijrah ke Felda pada awal 70-an. Tak terlalu banyak perbezaan yang berlaku. Hanya sekarang, dulu kita membuat majlis Maulid Rasul, jemaah-jemaah yang hadir kerana mengikut SOP. Ada yang datang bergilir-gilir, agak sedikit leceh sekarang.